Aku main payung dari rumah. Bang. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua warga mekanikal. Okey, hari ini saya dengan Syuk bukan nak bercerita pasal kereta. Bukan. Okay. Hari ini kami nak beritahu yang kami ini terlibat secara langsung untuk jualan amal. Nama dia Auto Tuyun Chain Putrai. Maksudnya, apa yang kita buat dengan program ini ialah semua hasil jualan daripada Auto Tuyu kita akan sumbangkan kepada dua badan kebajikan, iaitu Red Heart Charity dan Charity Ride. Okey, bila dia sumbangkan kepada dua badan kebajikan ini, kita sumbang balik kepada mangsa-mangsa PKP yang terkesan. Bukan mangsa lah. Golongan keluarga yang terjejas akibat PKP. Kan? Sebab bila PKP, ada yang hilang kerja, ada kena potong gaji kan. So, sambil membeli, kita dapat pahala. Betul tak? Kita beramal sepanjang masa. So, kita nak jual barang apa ni? Okey, yang pertama ni dia. Payung yang pusing-pusing tadi tu kan. Saya pun suka payung ni. Besar kan? Dan kualiti dia tebal. Nampak. Harga dia berapa, Syuk? Murah je kan? RM50 je, bang. Haa, RM50 dengan kualiti yang macam ni. Dan kita beli sambil beramal. Tak nak ke? Come on lah. Lepas tu yang korang kena tahu, semua barang daripada Honda Malaysia ni sebenarnya daripada Honda T-Series Collection. Bukan setakat payung, ada lagi barang lain. Ada lagi satu ni dia. Korang beli kereta Honda yang ada tu pakai nama bini, betul tak? Apa salah kau beli beg ni untuk bini korang? Ambillah hati. Kan? Harga pun murah. Harga pun murah. Beg pun cantik, kualiti. Bukan tak kualiti ya. RM59 aja doh, takkan tak boleh waterproof lagi dengan berbagai-bagai kompartmen yang ada di dalam. Contoh, tengok orang beli memang cantik. Okay, barang seterusnya ialah habis bang. Dan seterusnya barang ni dia, topi. Ha. Daripada tak answer pakai topi Honda terus. Dia nama Honda ni kot, bukan ayam. Ini original merchandise daripada Honda Malaysia. Harganya cuma RM38. Takkan tak boleh kot. RM38 je. Kan? Dapat payung tu. Dapat payung. Eh, bukan dapat payung lah bang. RM38 je. Payung. Barang apa ni bang? Okey, setahu saya kita ada satu barang kecil je daripada mini. Oh, nama mini? Nama mini. Barang pun mini. Mana dia? Itu dia. Mini pouch. Mini Stripe pouch. 60 years edition. Cantik tu. Cantik. Jadi boleh letak handphone korang. Harga dia, barang ni leh, keluar hanya sekali. Takkan keluar duit juga. Harga dia RM95.22. Tapi kalau korang beli guna ataupun melalui laman web Auto Tuyu Remai, dapatlah 10% discount. Okey lah tu. Betul apa dia discount? Next, apa barang Pak Syuk? Okey, tadi Honda Malaysia. Okey. Sekarang Gucci Honda. Oh, Gucci pun ada? Yes. Apa dia barang tu? Mari saya. Ada baju. Wah. Okay, yang ini ialah baju polo P. Polo shirt. Colour hitam daripada Gucci Honda Racing. Baju cantik tu. Nampak tu. Ini sempena apa dia? Sempena apa ni? Sempena anniversary yang 60 tahun. Baju Honda ni kuas Racing. Sekali je. Baju ni orang celebrate sekali 60 tahun. Takkan celebrate 60 tahun berkali-kali. Okey, harga dia dalam berapa ni? RM52 je. Baju cantik boleh pakai kayu tu depan. Ada pun di Fabali next kami. Okey. Satu lagi ialah T-shirt pula. Haa, T-shirt putih ni dia. Pun sama juga, 60 anniversary Honda Racing. Material dia baik, kain jersey tu. Pakai tak panas. Tak panas. Harga RM40. Haa, tu dia. Harga RM40 je. Nampak ada lambang Honda di belakang. Wing. Lepas tu, kalau korang beli dengan kita orang, dapat diskaun lagi 20%. Haa? Diskaun 20% tu? Tapi kena ingat. Kena ingat. Dan kena cepat sebab saiz yang tinggal cuma ada M, M, L dan XL tu. M, L, XL. Ingat tu kalau badan nombor saya minta maaf lah ya. Bukan kami tak nak bagi, tapi dah tak ada. Dah habis. Kau nak bahas sangat? Last kali. Ini saya sebab paling best kita bagi last lah. Okay. Apa dia apa? Bagi apa? Daripada jenama yang cukup handsome. Sekarang tengah panas di MotoGP.
nak tahu apa dia? Nampak sini. Ni dia. Nama dia Ducati dah handsome. Nombor pun handsome. Yang pemakainya pun MotoGP. Siapa dia? Andrea Dovizioso. Nampak ni? Para super topi dia pun cukup handsome. Kalau kita pakai, double handsome. Berapa harga ni, Syuk? Harga dia kan? 249 jer. Tapi tak ada discount lah, sorry lah, tak ada discount. Harga 249 nak handsome tu 249 je, kan mahal mana tu? Tak mahal mana tu, 249. Beli topi ni dapat pahala tau. Kita menerima. Okay, kalau kau berminat nak beli semua barang yang kita dah promo tu, pergi je dekat website autoworld.my. Tapi tahu juga yang bukan hal barang ni je, ada juga daripada barang daripada apa ni, Audi automobil, Mercedes-Benz Hapseng Star, apa ni, Mercedes-Benz Cycle and Carriage. Lepas tu kalau tak nak beli barang kereta ni, boleh beli barang macam Porsche, Bendix dan Jupiter Optics. Jupiter lah. Lepas tu kalau tengah korang tengah cari apa, Chelsea kan? Chelsea. Sekarang okay. Chelsea. Pusing kesempatan kat kanan tu pun ada juga jual yang brand SQ Move, SNS Kids dan iPhone. Itu lah apa? Tapi macam abang tadi, ada juga yang discount lah dengan guna kod yang tertentu. Okay. Kalau nak tahu apa kod, berapa banyak discount tu, pergi sila lah dekat website yang tu sebut tadi. Auto2you.my. Tengok di bawah ni. Okay. So, macam-macam barang. Itu dia, untuk bangsa mekanika dengan sini, kita berbelanja untuk mereka dan pandanglah mereka di luar sana yang memerlukan. Bukan untuk diri kita, kita buat untuk mereka. Biar kami dewas, asal anda puas. Bye.